Assalamualaikum. Nana nani dah marah dulu cile pilih kata. Hari ini apa nak rakai? Harbu bu sate poli cito kore di bu. Harbu bu keli esci. Hospital le nana nani dah. Tu kau tahu le harbu bu sate kami jiwa nak kuno di bu. Ya aku buka dia udah kini marah marah yo kore dah kini kicu kore ni. Ya pun dah kuda cai kuda milik tekom besi harga mil tu boleh ni. Ya tu mil. Kasih tu pas kusut tu. Ya tu mil milik cai mil. Mm-hmm.